YouTube, saya Sean daripada Blastermania. Alright, so hari ini kita berjumpa kembali dengan tujuan untuk menjawab soalan Q&A. Okay, sebelum itu di sini ada pengumuman sikit lah. Kurier, semua kurier di Malaysia sudah stop menerima barang. Lepas raya baru sambung balik. Selamat Hari Raya kepada semua. Okay. Dan kalau anda perhatikan, Sean dah memang selalu update apa-apa info di YouTube sekarang. Dah jarang lah nak pergi sentuh dengan Insta ataupun Facebook. Kerana kacau lah mereka dua tu. Asyik-asyik je, kena apa, report lah, ni lah, tu lah. So, kita teruskan dengan YouTube sajalah. Pastikan anda dah subscribe kepada channel kami dan tekan butang loceng ya. So, apa-apa update ataupun announcement daripada kami, anda akan mendapat first hand lah. Okay, so ini dia Q&A yang saya tanya 2 hari lepas. So, soalan-soalan anda saya akan jawab. Saya akan try jawab semuanya, tapi bukan pada satu kali. Mungkin divide pada 2 kali ataupun 3 kali lah, bergantung kepada berapa banyak soalan anda. Tengok ada 71 soalan ataupun soalan tu. So, kita tengok apa yang ada dulu ya. Kita jawab yang akhir sekali. Kita mulakan dengan yang akhir sekali. Saya rasa sesi yang ini dalam 10 minit lah, cukup lah kot. Panjang sangat nanti penat pula anda nak dengar kan. So, anda semua dengar baik-baik ya. Kalau dah terjawab soalan tu, so tak usah nak tanya lagi lah. Kalau soalan yang tak jawab lagi, so anda tanya. So kita mulakan sekarang 10 minit. Sekarang 6.37. So 10 minit lah. Alright, kita mulakan dengan Fidaus Omar. Soalannya berbunyi macam ni. Blastermania akan jual TTI John Wick Blaster Pistol ke? Ya, yeah. Akan ataupun mungkin. Sebenarnya TTI John Wick ni adalah public funding. Public funding bermaksud kita tidak mempunyai model yang cukup untuk membuat benda ni. Sebenarnya benda ni dibuat khas oleh kami atas permintaan kami. So nak buat sesuatu ataupun nak minta pengeluar buat sesuatu yang tak ada, daripada kosong ke satu produk, memang memerlukan modal yang tinggi. So kita kena funding lah ataupun duit lah, senang cerita, daripada anda semua. Tetapi memang pengeluar bukan suka-suka boleh keluarkan 1-2 unit. Minta, yang diminta daripada mereka sekurang-kurangnya 1000 unit. That's why sebelum ni saya ada buat satu pengumuman yang pertama, mengatakan kita perlukan 1000 unit lah. Kalau tak sampai 1000 unit, memang harga tu tak dapat semurah 500 lebih, tak dapat. Katakan kalau kurang sangat permintaannya, contoh 200 ataupun 300 unit saja, saya rasa tak jadi juga. So apapun, tunggu kepada pengumuman yang seterusnya ataupun second announcement. Kalau di second announcement tu, kita akan list out berapa yang anda perlu bayar. Dan kalau dapat sekian-sekian order sahaja, berapa banyak anda perlu bayar. Dan kalau kurang daripada berapa, memang tak akan jadi. Memang tak akan jadi dan kita akan refund. Okay, refund semua. Alright, so anda nantikanlah. Ingat, subscribe dan tekan butang loceng. So, anda akan dapat notifikasi kalau kita ada update apa-apa announcement. Alright, yang kedua, daripada Haris Sikri. Kalau Sean pre-order barang, berapa lama masa yang diambil? Minimum dan maksimum dalam anggaran? Sebulan. Semua pre-order
dijangka sampai dalam masa sebulan ataupun 4 ke 5 minggu lah. Kalau cepat tu consider bonus lah, dalam 3 minggu dapat, kita bagilah 3 minggu. Kalau tak, sebulan ataupun lewat-lewat 5 minggu. Tengoklah keadaan sama ada terkena tak dengan apa-apa cuti ke, perayaan ke di China ke ataupun di Malaysia. Kalau kena, memang dia lewat sikit lah. Alright, so yang terjawab ni kita bagi love-love sikit lah. Bila restock? Bila barang sampai? Sentiasa check kepada website kami lah, dan juga pengumuman di sini. Sekali lagi, subscribe dan tekan butang loceng. Kalau ada benda sampai, kita akan announce ada barang sampai, ada barang dah restock. So anda kena pergi check kepada kita punya website apa yang masuk, okay? Pisang GM, selalunya kalau restock SKD dengan Glock berapa lama? Sebulan. So samalah, tunggu announcement. Kalau kita ada announce ada barang masuk, anda pergi tengok sama ada barang yang anda nak ada ke tak ada. Alright. Afiq, patutkah kita membuat sebuah NGO supaya push government? Fuyo, push government untuk legalizekan sukan jauh blaster. Okay, first sekali memang sudah ada persatuan yang berjuang lah, kita kata berjuang untuk melegalizekan sukan jauh blaster di Malaysia, iaitu Persatuan Jauh Blaster Sabah, yang sudah dilancarkan pada tahun lepas. Kalau anda tengok balik kita punya video tahun lepas, memang sudah ada perancaran, tapi selepas dalam sebulan kot ada case di mana ada tangkapan dilakukan, banyak jugalah, orang dalam berapa puluh orang ditangkap. Ini kerana banyaklah dia punya apa, khabar angin yang mengatakan sebabnya mengapa, tapi kita tak nak tahu sebab. Yang penting sebenarnya kenapa ada kes macam tu, kerana sebenarnya permit yang betul-betul punya permit yang sah lah, permit yang sah masih belum dikeluarkan lagi. That's why walaupun ada persatuan tu memang legal, memang dah sah, tapi nak main dan miliki ni belum. Tapi didengar katalah daripada pihak Persatuan Jauh Blaster Sabah, tak lama lagi ada berita baik. Berita baiknya apa? Kita tunggulah bersama-sama ya. Alright. So tak usahlah nak buat apa NGO, lagi-lagi nak push kawan, kau yang kena push nanti. Alright. So kalau anda ada kabel besar ke, ataupun datuk ke, Tan Sri ke, ataupun siapa-siapa, ataupun kabel tebal-tebal ke, anda bolehlah try nego ataupun try offer kepada Persatuan Jauh Blaster Sabah. Tanya pada mereka sama ada perlu tak bantuan ataupun apa kerjasama yang boleh dilakukan bersama lah, dan bukan tubuhkan apa NGO pergi push government pula. Tak usahlah, dah memang ada orang dah buat dah. Alright. Okay. Sandy Raven, Koh Sen bahas tentang gearbox metal untuk jauh blaster dong, because in Australia many operator change the nylon basic gearbox with CNC base. Okay, kalau anda ada baca soalan saya yang pasal upgrade, pasal modify, saya tak nak jawab sangat di sini sebab saya bukan technician. So memang susah juga nak jawab soalan-soalan anda yang berkaitan dengan technician, tapi yang berkaitan dengan technical. Tapi apa pun, Australia lain lah, di sana mereka legal, boleh je nak masukkan gearbox CNC ke, receiver CNC ke, apa pun okey je. Tapi kita di sini lain sikit, so tak usahlah. Tapi kalau anda nak buat juga, buatlah, no hal. Okey. Zarita AZ, Jauh Soft Sabah bila agak-agak lulus permit, dan kalau dah lulus pun dalam masa hadapan untuk buat event kena register bawa anything? Okey. Untuk persatuan memang anda perlu refer balik kepada Jauh Soft Sabah. Kita tak boleh nak mewakili mereka untuk bercakap apa-apa sebab Sean bukan pengerusi kepada persatuan tersebut. Dan kalau dah lulus ada permit, memang anda juga perlu register ataupun perlulah nak buat apa-apa event pun, memang anda kena dapatkan kebenaran daripada majlis perbandaran ke ataupun polis ke apa-apalah. Tak kisah. Okay, kat Semenanjung, kalau yang lulus di Sabah bukan Semenanjung, memang anda tak boleh nak buat apa. Kalau dah ada Sabah, maybe negeri lain boleh follow apa yang dah Sabah buat dan apply kepada sini. Kalau boleh lah.
kalau dah ada kat sini, memang kalau anda nak buat event, memang kena juga apply permit. Tapi kalau tak, bukan event yang khas, memang saya rasa ada tempat ataupun tapak-tapak yang dah diregisterkan khas yang boleh anda pergi main, macam tu saja. Kalau anda adalah ahli lah, okay? Okay, ni benda jawab. Okay, Gigi Chen, thank you. Aaron Vicky, The Usrius GJM24 bila restock ya? Dalam masa sebulan lah, okay? Sentiasa update, sentiasa update pada kita punya website. Okay, Pisang GM, oh sekali lagi banyak lah pisang ni. Sean, cara nak masuk Club Blaster Sabah macam mana supaya dapat bermain secara sah? Kalau anda nak masuk Persatuan Jail Blaster Sabah, pergilah page mereka, type saja Jailsoft Sabah Association dan tanyalah macam mana nak join. Tapi kalau anda di Sabah, anda join lah. Kalau anda di Semenanjung, tak berguna pun. Anda join, anda bukan boleh pergi Sabah main pun kalau anda di Semenanjung lah. Okey, berapa umur untuk join club? Umur memang tiada had. Kalau anda berumur 18 tahun ke atas, anda boleh join atas nama sendiri. Tetapi kalau anda berumur 18 tahun ke bawah, anda kena register bawa nama penjaga lah ataupun ibu bapa. Macam itulah setahu saya dengar macam itulah, tapi saya pun tak sure sebab saya bukan ahli Persatuan Jauh Belasa Sabah pun. Okey. Kena ke Sabah ke untuk join Club Sabah untuk bermain secara sah? Kalau persatuan di Sabah, memang anda kena main di Sabah lah baru sah. Macam itulah gara-garanya. Kalau anda dah register sebagai member di sana dan anda duduk di Semenanjung, tak usahlah sebab tak, no point. No point, okay? GM lagi, okay, Pisang GM lagi. Kalau 200mAh, berapa lama boleh main? Berapa lama? Okay, soalan ni saya tak boleh nak jawab sebab bukan technician, bukan tech guy. Tak lama lah 200mAh, beberapa mag kot. Okay, kalau nak bagus, belilah Samurai battery. Okay, Samurai kami 1300mAh ya. Bolehlah anda main lama sikit. Okay, apa lagi? Daripada Hadrian Suto Morang. Okay, Sean punya online shop kah? Apa nama online shopnya? Blaster Manias, blastersmanias.my. Sebenarnya yang nak contact dengan Sean ataupun nak beli barang dari dengan kami, anda boleh tengok description. Di bawah description setiap video memang ada tertulis kat sana. Tetapi khas untuk local Malaysia saja. Kalau anda daripada Indonesia, memang tak ada. Anda kena cari local seller di sana. Sebab baca nama macam Indonesian lah, bukan Malaysian kan. Alright. So Starzok BNG, seandainya Sean nak adakan giveaway, kapan kah dilaksanakan? Kapan-kapan ni Indonesia lagi ya. Kita dah pernah buat giveaway bukan satu kali ya, lebih daripada 10 kali kot. Boleh je. Indonesia pun sudah 2 kali mah. Alright. Sungguai Chan. Sungguai Chan. Hello Blaster Mania. Ui, panjangnya soalan dia. Sekadar bertanya saja. Okey, silakan bertanya. Boleh saya tahu status water gel spot di Malaysia, especially Semenanjung? Sebab dekat Semenanjung ni macam tak ada grup-grup gel blaster macam dekat Sabah. Maksud saya aktif oh tidak. Okey, kita jawab soalan pertama dulu ya. Semenanjung banyaklah. Banyaklah grup-grup. Cuma disebabkan Semenanjung ni kita tak ada persatuan, tak ada apa, kita main secara bawah tanah. Kita main secara bawah tanah, faham-faham je lah. Kalau anda adalah tergolong ataupun mempunyai kawan yang dah join, so anda mungkin akan dipelawa lah. Tapi kalau anda baru join ataupun anda budak yang kita kata player yang tak ada kawan-kawan, anda beli blaster macam tu je, memang anda susah lah nak dapat connection di mana boleh main ataupun main di mana. Sebab mereka sekarang memang benda ni tak boleh public. Kita memang sorok-sorok lah, memang macam tu lah. Di tempat yang terasing, yang tertutup, yang private, memang ada banyak. Airsoft pun banyak. Alright, soalan kedua. Minta tolong Sean terangkan secara terperinci kepada kami berkenaan water gel spot seperti peralatan dan tahap FPS atau apa-apa yang penting untuk membezakan antara airsoft dengan gel blaster. Airsoft dengan gel blaster,
Tak usahlah, kalau anda nak main airsoft, main airsoft. Kalau anda nak main gel blaster, jangan pula sentuh airsoft. Itu je senang. Dan peralatan, peralatan kalau gel blaster, pakailah pakaian yang sesuai. Cermin mata keselamatan tu memang wajib. Dan main di tempat yang sebetulnya. Dan tahap FPS, tahap FPS. Sebenarnya FPS ni bergantung kepada organizer lah, ataupun tuan punya tapak lah. Kalau organizer tu dia ada set rules, katakan dia set limit 300 FPS saja, tak boleh lebih. Kalau lebih tak boleh main, anda follow lah, jangan lebih-lebih. Kalau organizer yang biar je, dia tak cakap apa pun, kalau letak lah 500 FPS pun, 1000 FPS pun, kalau anda boleh set lah dan jambu tak pecah, main je. Itu je senang. Saya rasa dah lebih ber 10 minit kan. Tadi kata 10 minit je, tak perasan jam. Alright, kita sampai di sini saja. Yang dah jawab ni kita dah bagi apa love-love ni. Yang tak jawab lagi ni di sini. So kita jawab pada sesi yang kedua nantilah. Alright, sampai di sini sahaja untuk kali ini. Dan saya Sean daripada Blaster Minute. Ingat. Saya rasa banyak soalan di sini memang tanya stok semua tu kan, ataupun apa-apalah, tak kisahlah apa-apa pun, kita akan update di sinilah. Ini adalah community YouTube channel Blaster Mania. So apa-apa kita akan jawab kat sini. So pastikan anda subscribe kepada channel kami dan tekan butang loceng tu. Loceng tu penting. Sebab kalau anda tak tekan loceng, ada update, tak ada update pun, ataupun ada upload, tak ada upload pun, anda bukannya tahu. Kecuali anda log in sengaja, purposely untuk check channel kami lah. Kalau tak, memang anda tak tahu pun. So anda kenalah tekan loceng tu sekali, supaya ada apa-apa upload, update, announcement, apa-apa pun, YouTube akan inform anda pada masa yang terkini itulah. Alright, dah panjang lebar. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye-bye.